Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman, berangkat ke Republik Singapura bagi menghadiri program pemimpin-pemimpin muda ke-10 yang diadakan pada 10 hingga 14 September 2024. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia menghadiri program pemimpin-pemimpin muda ke-10 adalah atas undangan Tuan Yang Terutama Lawrence Wong, Perdana Menteri Republik Singapura. Juga berangkat ananda-ananda Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihan Al-Bolkiah. Sebelum berangkat, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Berangkat di hangar penerbangan ke bawah Duli Yang Maha Mulia di Rimba, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Juga hadir Yang Amat Mulia Pengiran-Pengiran Jatria, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Diraja, Pesuruh Jaya Polis Pasukan Polis Diraja Brunei, Pemangku Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei, Setiausaha-Setiausaha Tetap dari Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Kementerian Pendidikan. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri berangkat tiba di Republik Singapura. Hadir di Kompleks VIP Lapangan Terbang Antarabangsa Changi bagi menjunjung keberangkatan tiba Puan Yang Terutama Hajah Nur Qamar binti Haji Sulaiman, Pesuruh Jaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke Republik Singapura, dan Tuan Yang Terutama Lawrence Bey, Pesuruh Jaya Tinggi Republik Singapura ke Negara Brunei Darussalam dan isteri. Keberangkatan tiba Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Tuan Yang Terutama Dr. Muhammad Maliki Osman, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kedua Pendidikan dan Hal Ehwal Luar Negeri dan isteri Puan Sa'diah Shahal, dan Tuan Yang Terutama Desmond Tan, Menteri Negara Kanan di Pejabat Perdana Menteri Republik Singapura, selaku Menteri Pengiring, dan isteri Mrs. Tan selaku Lady in Attendance.